Assalamualaikum sahabat-sahabat syurga. Terima kasih atas sokongan sahabat-sahabat semua. Jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya agar tidak terlepas video-video menarik seterusnya. Selamat menonton. Bye-bye. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat bubur jagung berkrim. 2 keping nisek, 4 batang jagung, 2 cubit garam dan santan. Tiriskan nipis-nipis jagung kita agar dia mudah empuk. Masukkan secawan air. Masukkan sekali 2 keping nisek dalam air rebusan tadi. Dan biarkan dia menggelegak. Bila air ni sekitar dah menggelegak, masukkan jagung kita dan biarkan dia empuk. Kalau sahabat-sahabat akak nak mewangikan lagi bubur jagung berkrim, boleh masukkan daun pandan. Kita masukkan santan. Masukkan santan. Lepas kita kacau-kacaukan dia. Secubit garam. Kacau. Masa untuk dinikmati bersama seisi keluarga. Selamat mencuba sahabat-sahabat syurga. Jagung lemak manis berkering is dry.